Tetapi saya rasa saya kena bagi juga 1 point kepada smartphone disebabkan smartphone ni dah lah kecil kan, tetapi boleh dapat hasil yang lebih kurang macam DSLR. Hello, Assalamualaikum semua. Saya Cik Guluan, sampai lagi saya Rotan. Alright. So, video hari ni saya nak tengok sama ada kalau kita nak shoot video gunakan smartphone, tetapi kita shoot 4K ataupun kita shoot guna DSLR, tetapi kita shoot hanyalah Full HD ataupun 180p, dan mana yang lebih better, DSLR ke ataupun smartphone. So, untuk DSLR saya set semuanya adalah mode auto, kemudian saya menggunakan kit lens yang biasa ni lah. So, dia bukan lens yang super mahal ke apa kan. Dan cara kita menilai ke 99 set video ni adalah kalau smartphone tu menang, so dia dapat 1 point. Kalau dua-dua seri, so dia tak dapat point. Dan last kali, siapa yang dapat bilangan yang paling banyak, dia menang. So kita tengok set yang pertama. Alright. So untuk set yang pertama memang sangat-sangat straightforward. Smartphone dapat point yang pertama disebabkan bila kita shoot 4K dia dapat extra sharpness apabila kita nak shoot scenery yang agak wide. So bila kita zoom 2 kali ganda memang clear winner dekat situ. Alright. So kita move on kepada set yang kedua. So korang nampak tak ada noise dekat shot di smartphone. So saya rasa dekat sini clear winner adalah pada DSLR. So DSLR dapat 1 point. Dan kita move on kepada set yang ketiga. So set yang ketiga ni saya lebih tekankan daripada sudut warna banner tersebut. Kuning dia cantik ke tak, dia punya merah, dia punya biru dia true to life ataupun tidak. Dan kalau kita bandingkan smartphone dengan DSLR ni, saya rasa lebih kurang ataupun dia just sekadar personal preferences. Kalau siapa yang minat smartphone, disebabkan mungkin dia ada efek HDR dekat belakang, exposure pada sky tak overblown macam DSLR, tapi DSLR punya color is very true to life. So untuk set yang ketiga ni kita bagi draw lah untuk dua-dua ni. Alright, so move on kepada set yang keempat. So set yang keempat ni dia punya result untuk both smartphone dan juga DSLR sangat-sangat meyakinkan, sangat-sangat cantik. Tetapi saya rasa saya kena bagi juga 1 point kepada smartphone disebabkan smartphone ni dah lah kecil kan, tetapi boleh dapat hasil yang lebih kurang macam DSLR. Dan kalau korang tengok dia punya color pun is very true to life juga. Dekat kedai mamak ni je pun set yang keempat smartphone menang. Move on kepada set yang kelima. So untuk test makanan ini, saya tahu memang pemilihan makanan tak berapa nak tepat sebab tak ada warna sangat. So kita nampak just kuah dia, just sekadar kuah yang warna brown, so tak berapa nak menarik. Tapi saya nak bagi point dekat DSLR. DSLR ni sebenarnya nak lagi cantik, kita boleh tukar dia punya lens kepada lens yang lebih orang kata apa, lebih sedap lah nak buat close up shot ke, nak tambah bokeh kat belakang ke apa. So DSLR is definitely the winner, tapi smartphone pun is not that bad. So DSLR 1 point dan kita move on kepada set seterusnya. So untuk wide shot, untuk shot orang, dekat sini saya nampak smartphone ada advantage disebabkan mungkin skin tone dia sangat-sangat nice, plus dia punya sharpness sebab kita shoot 4K, so bila kita zoom dia tak pecah. Dan ini adalah berita gembira disebabkan ramai yang akan buat shot-shot macam ni untuk tujuan vlogging ke ataupun nak buat video-video cakap macam ML Studios. Ini adalah ukuran rough lah daripada paras kepala hinggalah paras pusat contohnya. So smartphone dapat 1 point. So move on kepada next set.
Dekat sini Note 9 pun boleh support up to 2 kali ganda zoom dengan menggunakan lens yang kedua. Tetapi lens telephoto dia pada saya agak teruk daripada segi skin tone, dan DSLR ada clear winner disebabkan korang nampak bokeh dekat belakang tu. Plus dia punya sharpness walaupun Full HD, tetapi dia punya sharpness tu agak mencukupi berbanding dengan smartphone 4K, tapi rasa macam dah terlalu sharp sangat. So DSLR dapat 1 point. Move on to the next set. So untuk low light yang ada close up, saya rasa DSLR ada advantage. Mungkin daripada segi color dia lebih color accurate. Kalau kita tengok daripada segi warna mustard saya ni, mustard ni memang betul-betul kuning, tak ada pun kuning yang keoren-orenan macam smartphone tu kan. DSLR akan dapat 1 point untuk set kali ini. Move on kepada set yang terakhir. Walaupun DSLR ada isu dia dan juga smartphone pun ada isu dia, tapi saya bagi kemenangan kepada DSLR adalah disebabkan noise dekat DSLR jauh lebih clean, tetapi mungkin Canon 80D ni adalah model lama, so dia punya skin tone tak berapa accurate berbanding dengan smartphone. Tetapi macam saya cakap, DSLR ni boleh gantikan apa-apa lens yang you guys nak. Kalau dapat aperture yang boleh buka besar, so boleh counter balik low light punya isu. So yeah, advantage kepada DSLR. Dan daripada 9 set tadi, smartphone dapat 3 point, tetapi DSLR dapat 4 point. So DSLR is the clear winner. Cumanya hanya beza 1 point. Bermaksud dalam konteks nak shooting video-video yang you guys nak buat, saya rasa dengan harga RM1,000 berbanding dengan DSLR, so cecah sampai RM4,000 lebih semua tu kan, campur dengan body, lens, mic semua tu, saya rasa sangat-sangat berbaloi untuk korang just shoot sahaja menggunakan smartphone pun tak ada masalah. Penggunaan dia sangat simple, body dia sangat kecil, nak bawa dekat mana-mana pun senang berbanding menggunakan DSLR. Oleh itu, apa lagi video yang you guys nak saya share dekat you guys, korang boleh komen dekat ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Luan, siapa degil? Saya Rotan.